Assalamualaikum, saya baru saja suka kuasa event tu. Dan kali ni kita akan bermain game episode 4 padut. Tajuknya Go to the Shopping. Yeah, shopping. So, kita pergi ke shopping, pergi ke kedai lah. Sebab, so jom kita play. Hai, sedang di-unload. So, kita kena, apa ni? Ni. To be continued, ya. Okay, so, ini to be continued. Dan tekan waktu habis. Kita pergi beli. Beli tu apa. Ni dah. Beli barang lah. Baru kita boleh tekan to be continued. Okay, jom kita pergi. So, lupa nak check dekat peti. Wow, tak ada. Kemana pula dia pergi ni? Kita check sekitar rumah kita ni dulu. So, kita tengok case. 17 hari bulan 8 tu 2021. Ya, tayang yang perdana pukul 11.50 ha, baru je dah start tadi kan. Ya, premier cases 70. Wow. 17 hari bulan Selasa. Okay, so kita buat sekarang. What the? Salah buat. Dah, tak boleh. Wow. Press on light blue concrete. Ya, light blue ni. Ni light blue ni. Oh no. Ada apa tadi? Game mode survival. Ya, jom. Yo, ho, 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 ho. Ada button dah selesai. Kita pergi ke shopping jap. Ya, so dah pakai mask. Ha, pokok pun tumbuh, ya. Ha, pasal-pasal tu unlock. Aduh, mak. Ha, lagi lama lah. Jangan. Kenapa pula ni? Anchor! Buat apa kat sini ni? Garisan. Jangan pijak. It's a free. So, kita check. Wow, ini makanan kita, ya. Bagus. Bagus. Makanan kita. So, tak ada apa-apa. Walah, ya? Tak. Rakam. Okay, so. Oh. Kita pergi dekat. Cek dulu sekitar. Okey, tak ada apa-apa. Ah, ada perhubungan dengan call. Sebelum kita nak apa habiskan episode ini, kita tidur dulu, ya. Sebab dah malam. Dah malam dah. Jom. Dah malam dah. Ha, tengok dah malam dah. Lampu pergi ada. Eh, hantu. Okay, so jom. Kita pergi kat sini. So, kita masak dulu ke apa? Yalah, sarapan pagi dulu lah. Sarapan malam dulu. Makan malam. Macam orang jam lah. Macam ni lah. Macam biasa juga kan. So, input. Masak for. Input lah. Okay. Ni resup. Sudah lupa dah macam mana nak letak masak-masak kan? Sudah lupa dah. Betul-betul sudah lupa. So, itu saja. Kita akan makan dulu. Okey. Kita sudah makan. Jom kita ni. Duduk. Kita makan lah. Okey, kita makan dulu. Sarapan pagi. Pelah-pelah tak ada kual. Banyak-banyak lagi ni. Sekarang kual. Kita pergi.
dimasak baik-baik dulu. So sekarang kita akan makan. Ini simpan. Senang sikit. Mana yang masak tadi, Han? Kita makan dulu sambil duduk tangga ni. Abang duduk. So, jom kita ni. Okay. Skes. 9.30 pagi ya. Okay, sekarang apa-apa duduk rumah ya. Hashtag duduk rumah yang keluar. Hashtag stay at home. Hashtag kita jaga kita. Hashtag lindung diri. Lindung semua. Ya, jangan jadi macam kita ni. Tengok. Kita tak pakai mask. Tapi nasib baik ada topeng melindungi kita. Kalau Steve macam mana, tak tahu. Okay, itu saja. Bye-bye.